Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala syafiil anbiya imursalim wa ala muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Okay, adik-adik yang disekalian sama ada di Malaysia atau di seluruh dunia, berjumpa lagi dengan Cikgu Omar, Maths Guru. Jadi hari ini kita nak teruskan atau perkemukakan satu tajuk baru yang sangat penting dalam pelajaran matematik, iaitu mengenai fakta asas, iaitu tambah, tolak, darab dan bahagi. Fakta asas. Jadi sebagaimana yang anda adik tahu, kalau pelajar-pelajar kita tidak menguasai fakta asas, maka jangan diharap mereka akan pandai dalam matematik. Jadi fakta asas ini merupakan rukun yang sangat penting dalam pelajaran matematik. Baik, sebagaimana yang cikgu pernah berpantun dulu, daun palas si daun betik disulam dengan si daun celagi, perkara asas dalam matematik, tambah, tolak, darab dan bahagi. Dan pelajaran matematik, pembelajaran sifir ini merupakan satu sebagai kita katakan a journey of a thousand miles must begin with a single step. Satu pengembaraan yang jauhnya ribu batu, iaitu kita nak pandai matematik bertaraf dunia, mestilah dimulakan dengan satu langkah pertama, iaitu pelajar-pelajar kita mesti menguasai fakta asas, iaitu sifir darab, tambah, darab, tolak dan bahagi, insyaAllah. Jadi hari ini cikgu nak bincangkan mengenai sentuhan berbisa lawan sentuhan kecundang dalam pendedahan ataupun pelajaran mengenai sifir kepada pelajar-pelajar sekalian di seluruh dunia. Jadi tak kira lah sama ada negara maju seperti developed country seperti Amerika dan England, developing country seperti kita, Malaysia dan Indonesia, dan underdeveloped country seperti negara di Afrika, mesti pandai matematik, insyaAllah. Sebab matematik ni merupakan satu karya yang hebat. Itu matematik is the foundation of science and technology. Without strong maths, there can be no strong science. Baik, sebagai perbandingan adik-adik sekalian, jadi ini perbandingan. Jadi ini dipanggil sentuhan kecundang. Jadi matematik ataupun sifir darab, iaitu sifir darab-darab ni, iaitu multiplication table. Jadi kebanyakan orang buat iaitu sampai 12. 1 sampai 12 dan dia buat satu-satu pula. Setiap satu 12. 12 kali 2 24. Ini tak betul. Konsep ini tak betul. Jadi kita nak baiki merupakan sentuhan berbisa, iaitu sifir ni sebenarnya yang besar sekali ialah 9 by 9 sahaja, 81 sahaja. Tidak ada 10, 12, 13 dan seterusnya. Baik, sifir yang paling besar sekali ialah fakta asas ialah 9 by 9. Jadi yang lebih parah lagi ialah apabila seorang pengeluar ini dia buat begini, nak minta supaya pelajar kita hebat matematik menghafal sifir. Yang ini sifir sampai 20 sifir. Tiap-tiap satu sifir itu 20, 20 kali 20, 400 fakta asas. Jadi budak-budak pelajar-pelajar menjadi math anxiety ataupun math phobia ataupun trauma matematik. Jadi mereka benci pada matematik dan benci pada sekolah, benci pada guru matematik kerana menghafal sifir ini tujuannya. Jadi sebenarnya kita nak baiki pelajaran sifir ini kepada satu perkara yang saintifik yang memudahkan pelajar-pelajar untuk memahami dan menghafal sifir, insyaAllah. Baik, sekarang sifir yang paling besar sekali sebagaimana cikgu terangkan kepada adik-adik, iaitu kita tengok daripada situ tabula ataupun bentuk jadual, matrix, iaitu sifir 9, sifir 9. Yang paling minima sekali, maksima sekali ialah sifir 9. 9 darab 9, 81 yang paling maksima sekali. Jadi kalau kita mula sifir ni sifir 9 dan sampai 9 saja, 9 kali 81, maka fakta asas yang terkandung dalam ni iaitu 81, 9 by 9 ada 81 fakta asas. 81 fakta asas. Dan kalau kita buat secara kreatif, kita buat line of symmetry di sini macam cikgu buat di sini, maka fakta asas tu kita boleh pecahkan kepada dua pula, boleh reduce bilangannya. Itu menolong budak-budak supaya dia minat dalam matematik dan tidak membebankan minda mereka untuk menghafal sifir. Jadi di sini 81, dengan adanya line simetri ini, cikgu akan bagi tahu sebab apa ada line simetri di situ, iaitu kita kurangkan sebanyak 36 daripada 81, jadi menjadi 45 sahaja. Baik, sekarang contohnya kita nak buat di sini, iaitu baiklah, contohnya di sini katalah begini kita buat. Baik, kita buat mengapa line symmetry berlaku dan kita cuba nak reduce ataupun mengurangkan bilangan fakta asas tu, iaitu kita buat macam ni. Lepas tu kita lipatkan dia. Lipatkan dia
lipatan ini, ini lipatan ni serupa dah dengan yang ni, yang lain ni. Itu lipatan ni, dan kita kacaukan sikit dah waktu, dan kita buka balik. Buka balik dia jadi simetri. Cuba tengok sini, simetri. Jadi bermakna ni, yang ni serupa, yang ni serupa, yang ni serupa. Begitu juga di sini. Kalau 4 kali 3, 12, 3 kali 4, 12 juga. Jadi dia ingat satu saja. Okey, kita akan lanjutkan lagi yang ni. Baik, tujuan kita itu mengajar sipir ni cara yang kreatif. Tujuan kita ialah semua negara dalam dunia ni pada asalnya terbagi pada 4, iaitu Johari Window. Satu, kuadran yang pertama ialah faham sipir dan hafal sipir. Faham sipir dan hafal sipir itu maknanya ini yang kita tuntut. Ini yang sebenarnya kepada rakyat kita seluruh dunia, faham sipir dan hafal sipir bagus. Yang kedua, kedua-duanya kedua, faham sipir tapi tak hafal sipir. Jadi bagus juga sikit, sikit saja bagus. Sipir dia faham tapi dia tak hafal sipir. Misalnya 5 kali 6 dia faham apa maksudnya 5 5 times 6, tapi dia tak dapat secara spontan jawapannya 30. Ini kategori yang ni. Kategori yang ketiga ialah tak faham sipir tapi hafal sipir. 4 kali 7 dia tak faham apa 4 kali 7 tapi dia reti 28 jawapan dia. Ini bagus sikit saja, yang ini tak bagus, tak faham sipir dan tak hafal sipir. Jadi daripada sini kita nak tukar dengan menggunakan sentuhan berbisa. Penduduk seluruh dunia ni kita nak besarkan ruangan ini jadi menjadi 90%, supaya penduduk dunia ni hebat dalam sipir dan hebat dalam matematik. Tak kira negara maju, developed country seperti Amerika, United States ataupun England, Jerman, ataupun developing country seperti Malaysia, Indonesia, dan underdeveloped country seperti Indonesia, seperti Afrika Selatan. Jadi kita nak perbesarkan sini, faham sipir dan hafal sipir 95%. Supaya budak-budak dunia ni pandai matematik, pandai sipir dan seluruhnya pandai matematik bertaraf dunia, insyaAllah. Jadi yang kecil ni fenomena alam, sudah jadi lagu tu. Jadi kita nak membesarkan ruangan itu jadi 95%. Itulah sebabnya kita berempah pula untuk mendedahkan ilmu ini kepada pelajar-pelajar sekalian, kepada ibu bapa, kepada guru-guru, supaya mengajar sipir dengan menggunakan sentuhan berbisa. Daripada banyak fakta asas tu, kita kurangkan dengan menggunakan apa yang dinamakan sebagai hukum komutatif yang cikgu akan terangkan dalam episod yang akan datang, insyaAllah. Jadi sekian dulu, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lam.